Nabi yang paling bahaya. Macam logik kan bunyinya. Nabi dia buat. Kenapa kita ni pandai-pandai? Macam hebat bunyinya. Adakah kau lebih hebat dari Nabi? Macam sakit ni ya, sakit bunyinya. Sebenarnya salah. Banyak perkara yang Nabi dia buat kita terima. Hatta tak Al-Quran. Di zaman Nabi belum dimasukkan. Macam mana tahu betul Al-Quran yang meja tu? Zaman Nabi mana ada? Ada jenis tamar, ada belepah tamar, ada kayu-kayu. Mana ada Nabi buat belum masuk? Kenapa dia tadi ikut Nabi kayu? Kalau cuma tu. Kenapa dia tadi ni orang apa? Ikut cara Nabi yang pada mana? Dengan meninggalkan para sahabat, dengan meninggalkan para ulama. Kan mau direct kepada Nabi. So kalau berjumpa dengan Nabi hebat. Zaman kita ni kan jumpa Nabi terus. Dia mau belajar dari Nabi. Sedangkan Quran sendiri tadi belajar daripada tadi lah. Hafs, An-Asif tadi. Durang pun bukan terus kepada Nabi. Adakah durang tidur jumpa Nabi terus baca Quran sebenarnya pada ikut durang? Ini dia juga. Payah kita ni tu. Zaman kita ni dengan media sosial banyak halangan. Jadinya tadi balik surah Fatihah tadi itu. Dapat betah selepas sembahyang kita ingin membaca Fatihah lagi. Tujuannya jadi di sini sudah diberitahu untuk memudahkan, untuk menaikkan persentase peluang kita di doa kita ni itu supaya dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Surah Fatihah ini pun Allah yang baik, bukan manusia biasa lagi. Kemudian jadi sambungkanlah selanjutnya. Surah ini diakhiri dengan penjelasan bahawa manusia terbagi kepada dua golongan. Ya, Fatihah ini beritahu tadi manusia ini ada dua golongan. Mereka yang mendapat rahmat dan nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama, orang yang mendapat rahmat dan nikmat daripada Allah yang terdiri daripada para nabi, rasul, orang-orang beriman dan beramal saleh. Kemudian golongan kedua, golongan satu lagi ialah mereka yang dimurkai Allah Subhanahu Wa Taala kerana mereka adalah golongan yang sesat dan menyimpang daripada ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ada dua golongan. Satu golongan orang yang beramal soleh, ataupun beramal soleh Allah bagi dia nikmat dalam. Dan golongan kedua orang yang jauh daripada Allah, orang yang sesat. Ini surah Al-Fatihah. Sebagai nampak surah Al-Fatihah yang tadi kita kali baca dalam hidup kami sehari-hari sekurang-kurangnya lah 17 kali kami baca. Subuh 2, artinya yang wajib lahir rukun dalam sembahyang 2 kali subuh. Kemudian campur zuhur 4, campur 2 6, campur lagi asar, campur lagi 4 10 sebetul. Campur lagi maghrib 3 13, campur lagi isya 4 jadi 17. Sekurang-kurangnya 17 kali dalam sehari kami baca suratul Fatihah. Mana pun 17 kali kalau kami baca sekaligus. Dan hari ini orang ini materi baca Fatihah 17 kali. Dia juga sebelum ini terasa juga batangnya 17 kali. Tapi rupanya dalam sehari tadi sudah baca 17 kali. Pertanyaannya, adakah kita dipaham apa yang tadi baca? Adakah tadi paham 17 kali tadi baca itu? Inilah tadi hari ini dari kamu tahsin, memperbaiki dan itu memperelok yang 17 kali itu. Mudah-mudahan lepas ini sekarang kita ini baca dalam 17 kali itu kita dapat menghayati, menikmati, bukan ini sekarang menghayati ya, menikmati suratul Fatihah. Okey. Ada pengertiannya. Suratul Fatihah yang pertama tadi dimulakan dengan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Artinya dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasih. Dan yang Maha Pemurah yang Penyayang masalah sama saja. Cara tadi memperelok, memperbaiki antara caranya dengan memahami maksud suratul Fatihah itu sendiri. Tadi fahamkan apa arti Bismillah, apa arti Alhamdulillahirabbil alamin, apa arti Ar-Rahmanir Rahim, apa arti Maliki Yaumiddin dan sebagainya.
tadi fahamkan artinya. Biar tadi sambil tadi membaca Fatihah dan sembahyang itu, dalam hati kita ini pun tadi membaca pengertiannya. Alhamdulillahirabbil alamin. Yang kedua, segala pujian untuk Allah pencipta dan pentadbir segala alam. Tadi bagi pujian Allah. Nah, selepas kita tadi yang pertama tadi mohon rahmat. Tadi puji juga Allah Maha Pengasih, Allah Maha Pemurah, Allah Maha Penyayang. Dan tadi puji lagi Allah yang mencipta kita ini dan pentadbir segala alam. Dan yang ketiga, ayat ketiganya, yang ulang lagi sekali, yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasih, Ar-Rahman Ar-Rahim. Ayat keempat, Malik Yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan, hari akhirat, ataupun raja hari akhirat. Ini disebutkan di sini menguasai, sebenarnya raja atau kerajaan. Allah menekankan di sini sebenarnya di dalam dunia kita ini ada beribu kerajaan, berusaha ada beribu raja. Tapi sengaja Allah masukkan dalam surah Al-Fatihah kerajaan yang kekal selama-lamanya adalah kerajaan Allah. Hebat mana pun kerajaan itu di muka bumi Allah, tidak akan mampu orang mentadbir hari akhirat itu. Mustahil kalau akan mampu. Banyak raja-raja atau pemimpin di zaman kita ini mentadbir secara zalim. Tadi pun tahu negara-negara yang menindas umat Islam, orang hebat. Hatta seluruh dunia mengecam perbuatan itu, pun orang kalah. Dalam kita, hatta seluruh dunia mengecam perbuatan orang masih kuat mentadbir, gagah mentadbir. Orang yang mengecam pulang kalah, seluruh dunia pulang kalah. Tapi Allah tekankan dalam surah Al-Fatihah, suatu hari nanti hebat gimana kerajaan itu, gah gimana kubis kurang di akhirat, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala saja yang dapat menguasai hari pembalasan. Jadi jangan kita takut dah di dunia ini, selagi ada Allah, sampai bila-bila ada Allah. Takut dengan hinaan orang, takut dengan pendapat orang, terlampau takut dengan komen-komen diri orang. Sedangkan yang paling perlu kita takuti adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amalan kita ini takut itu wajib juga kepada Allah. Tapi perlu kita ingat Allah Maha Pengasih juga, Maha Penyayang juga. Dia sama dalam macam manusia. Okey, kemudian dia sambung ayat kelima, hanya Engkaulah sahaja ya Allah yang kami sembah, dan hanya kepada Engkau kami mohon pertolongan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tadi berserah Allah, tadi kita Allah saja. Di sini pertemuannya. Maksudnya di sini tadi beritahu yang Allah dan beritahu Allah itu Allah saja disembah. Dan kepada Allah saja tadi mohon pertolongan. Jangan terkeluar iblis syaitan. Jadi tentang keumum, ini jarang, tapi ada maksudnya tentang kerukun. Durang menggunakan iblis, menggunakan jin. Baik pulang katanya, usulnya baik, luaran baik. Jangan juga durang. Jin ini, iblis ini, durang sudah berjanji bah. Apa janji durang? Jadi durang kan menyesatkan manusia selama-lamanya. Realitinya iblis tadi sebenarnya sudah kan Allah hukum masa di surga dulu. Sudah Allah hukum masa awal semasa penciptaan Nabi Adam alaihissalam. Durang sombong dan enggan untuk sujud kepada Nabi Adam atas sifat sombongnya. Sedangkan yang mengarahkan itu siapa? Allah. Berani durang melawan Allah. Beraninya iblis melanggar perintah Allah secara berdepan.
Sedangkan masa itu belum sudah menerima nikmat Allah di surga, sudah belum sudah melihat surga, manusia baru melihat surga.